Awas sedang buat apa? Lagi buat cari kerang. Cari kerang. Mama. Mama. Lagi nemenin si lebay. Atul. Kenalkan nama. Ah, saya. Sini siapa nama? Atul. Anwar. Mana sini ya, Anwar. Tak boleh. Oh, dingin. Apaan? Enggak. Awak. Awak. Awak senang enggak? Senang enggak? Senang. Punya teman ya? Ya. Siapa nama teman? Aku sama Anwar. Iya. Mama enggak punya teman, Ma. Kasihan deh lo. Kasihan deh lo. Oh, tidak bisa. Awak. Ya. Katain sesuatu untuk Neneng sama Abah, Mimi, Tete. Mau bilang apa? Mau bilang apa? Awak bilang sini. Tete kakak, salam dari awak. Titip salam ya. Cepat ke sini terus. Gitu dong. Pandang sini. Doain awak bilangnya. Doain awak. Maafin awak terus. Dah. Awak hamil ya? Sama bebek, bebek. Bye. Aku udah dalam. Awas.